Malaysia berjaya menduduki tempat ke-58 di antara 157 negara dan wilayah dalam senarai Economic Freedom of the World atau ringkasnya EFW 2015, lebih baik berbanding kedudukan ke-74 yang dicapai pada tahun lalu. Maklumat indeks menerusi laporan tahunan oleh Institut Fraser Canada itu dikeluarkan oleh Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi atau ringkasnya IDEAS hari ini. Sementara itu, Hong Kong mencatatkan tahap kebebasan ekonomi terbaik di dunia diikuti Singapura, New Zealand, Switzerland, Emirah Arab Bersatu, Mauritius, Jordan, Ireland, Canada serta United Kingdom. Laporan itu berdasarkan tahun semasa 2013 bagi mengukur kebebasan ekonomi sesebuah negara dengan menganalisis dasar dan institusi 157 negara dan wilayah berkenaan. Antara kayu pengukurnya termasuk tahap pilihan peribadi, keupayaan memasuki pasaran, jaminan hartanah yang dimiliki persendirian serta undang-undang berkaitan. Mengulas keputusan itu, Ketua Pegawai Eksekutif IDEAS Wan Saiful Wan Jan menyifatkan kemampuan cemerlang Malaysia memperbaiki kedudukannya dalam senarai EFW itu sebagai satu kejayaan besar kerana melangkaui daripada kedudukan ke-74 kepada 58 tahun ini. Wan Saiful mengingatkan biarpun kedudukan Malaysia meningkat, namun lima petunjuk kecil termasuk penguatkuasaan undang-undang kontrak telah menurun. Menurutnya, petunjuk itu yang mengukur kecekapan sistem kehakiman dalam meleraikan pertikaian komersial menunjukkan masa, kos serta bilangan prosedur bagi proses penyelesaian yang semakin kurang cekap. IDEAS adalah kumpulan pemikir tempatan dan badan bukan kerajaan tidak berkeuntungan yang bertujuan menggalakkan penyelesaian berdasarkan pasaran bagi cabaran melibatkan dasar-dasar awam.